ini bukan awak punya dah. Abang baru wujud dia tadi. Jangan cukup lagi balik. Sekarang ini Jabra ada di lokasi meletop iaitu Like Seriously bersama dengan Kashika daripada Ceria Popstar musim kedua. Yang tadi kami gurau-gurau je buat drama. Kat sini ada macam-macam jenis serial. Macam Kashika sini mesti suka makan serial kan? For sure. I suka makan yang rasa madu, coklat. Oh iya ke? Kalau macam tu jomlah kita makan serial sampai kenyang. Kita memang inspired by ada satu serial cafe ni dekat UK. Dan terjadilah Like Seriously. Terdapat dalam 30 jenis serial di luar negara dan dalam negara ada dalam 12 jenis serial. Kita boleh isi toppings, kita ada pelbagai jenis susu. So itulah specialnya Like Seriously. Wow, best and seronok sangat. Kashika, macam mana? Best tak datang sini? Best sangat. Like Seriously memang balas.